Kak, kamu pun. Kak Kiah ni saya tengok seorang-seorang hari-hari. Tak boring ke? Tak nak cari asisten ke? Tak nak cari calon suami, bakal suami tak nak? Nak cari yang mana? Nak cari asisten ke nak cari suami dulu ni? Ya, antara dua lah. Kalau dapat asisten, boleh jadi bakal suami juga, ya tak? Awak ada calon ke? Tak payah calon. Kat sini terpacak ni apa? Binatang? Tak payah nak merepek lah. Nak air apa? Kak Kiah bawakan saya air bateri lah, satu. Menu buat air bateri kan? Bawa lah. Makan? Makan. Makan angin dululah, sekejap lagi lah. Sorang aja hari ni? Sorang Kak Kiah, gini lah rupanya sebatang kera kat sini. Bukan kera, kara. Sebatang kara. Kera sana je. Tu belakang pokok tu.